bersama saya Imam Muda Nasir. Kali ini kita akan mempelajari pelajaran pertama kita di tilawah Al-Quran untuk tahun 1. Adapun objektif yang akan kita pelajari pada pelajaran kita ini, yang pertama, adik-adik akan dapat membaca Al-Quran dengan betul. Jadi objektif yang pertama ni, kita mestilah dapat membaca Al-Quran dengan betul. Yang kedua, menyebut dan membaca kalimah dengan betul. Jadi apa yang akan kita pelajari nanti, adik-adik akan dapat menyebutnya satu persatu ayat tersebut dengan betul dan membaca Al-Quran dengan bertajwid. Tigalah poin-poin ini objektif yang akan kita pelajari pada bab yang pertama di tilawah Al-Quran tahun 1. Oleh kerana itu, mari kita sama-sama belajar adik-adik. Jom kita belajar. Baik, pelajaran kita yang pertama, kita akan belajar membaca. Baik, membaca daripada surah An-Nas. Surah An-Nas terdiri daripada 6 ayat. Kita mula dari sekarang. Ikut Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Tadi surah An-Nas. Sekarang kita baca pula surah Al-Falaq, masih juzuk yang ke-30, surah yang ke-113, terdiri dari 5 ayat. Mari kita baca. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasiqin idha waqab, wa min syarri naffathati fil 'uqad, wa min syarri hasidin idha hasad. Itu tadi surah Al-Falaq. Sekarang kita baca pula surah Al-Ikhlas, surah yang ke-112, terdiri dari 4 ayat. Mari kita baca. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Dan surah yang seterusnya, surah Al-Masad, ayat terdiri dari 1 hingga 5, surah yang ke-111. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada abi lahabin wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran dhata lahab, wa imra'atuhu hammalatal hatab, fi jidha hablum min masad. Itu tadi surah Al-Masad. Sekarang pula kita akan baca surah An-Nasr, terdiri daripada 3 ayat, ya, surah yang ke-110. Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja
Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Itu tadi surah An-Nasr. Sekarang surah yang ke-109, surah Al-Kafirun, terdiri dari 6 ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana 'abidun ma 'abadtum ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. Itu tadi surah-surah yang kita baca, yang kita pelajari pada hari ini. Sekarang kita masuk ke bab yang membahas tentang apa sebenarnya kelebihan-kelebihan membaca surah yang kita baca tadi. Baik adik-adik sekalian, kelebihan membaca surah An-Nas, Al-Falaq dan Al-Ikhlas. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan bahwasanya sesiapa yang membaca surah An-Nas, maka ia akan dapat terlindungi daripada kejahatan jin dan manusia. Hebat tak surah An-Nas ni? Hebat kan? Jadi kena amalkan. Baca surah An-Nas dapat terlindungi daripada kejahatan jin dan manusia. Baik, surah Al-Ikhlas pula. Rasulullah juga mengatakan bahwasanya surah Al-Ikhlas ini menyamai 1/3 Al-Quran. Jadi kalau adik-adik baca satu kali surah Al-Ikhlas menyamai dengan 1/3 Al-Quran. Jadi kalau baca 3 kali, maka menyamai dengan menghatam Al-Quran. Hebat tak membaca Al-Ikhlas? Hebat. Jadi kena baca. Lalu surah-surah Al-Kafirun juga, surah-surah yang kita baca tadi, maka Rasulullah selalu membaca dalam solat sunat fajar dan solat sunat witir. Surah apa ni? Surah Al-Kafirun. Maka Rasul selalu membaca surah ini. Nah, kita dah tahu tadi membaca Al-Quran, kita dah baca tadi surah-surah, kita dah tahu apa kelebihan-kelebihan. Nah, sebelum kita membacanya, kita mesti tahu adab-adabnya. Baik, sebelum kita membaca Al-Quran, maka pastikan dulu mulut dan gigi kita bersih. Maka macam mana? Kena gosoklah atau bersugi, kan? Yang kedua, membaca di tempat yang bersih. Janganlah pergi ke tempat-tempat tandas ke baca Quran, pergi ke tempat-tempat tong sampah nak baca Quran. Pergilah ke tempat yang bersih. Yang ketiga, memulakan dengan isti'adzah. Apa ni ustaz isti'adzah? Iaitu kita mulakan dengan a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Itu isti'adzah. Itu kita membaca sebelum kita baca Quran, kita bacalah isti'adzah. Dan seterusnya, memastikan anggota tubuh badan sentiasa suci dan bersih. Nah, kalau demikian kita tahu dah mulut kena bersih, badan kena bersih, tempat kena bersih, hati kita baca pun kena bersih. Kerana apa yang kita baca adalah kalimah-kalimah Allah. Demikian pelajaran kita untuk hari ini adik-adik sekalian. Mari sama-sama kita belajar, mari kita sama-sama amalkan apa yang kita pelajari pada hari ini. Demikian kita sambung ke pelajaran kita nanti yang seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik adik-adik sekalian, pelajaran tilawah Al-Quran kita tadi, kita membahas daripada surah An-Nas, banyak surah yang telah kita baca hingga surah Al-Kafirun. Jadi ustaz nak terangkan di sini bagaimana cara membaca huruf yang berbaris fathah. Pasti ditanya, ustaz, baris fathah tu apa? Kan? Maka baris fathah iaitu baris atas yang di mana huruf hijaiyah
apabila dimasuki huruf berbaris fathah, maka ia akan dibaca, contohnya huruf alif yang masuk baris fathah di atas, maka dia menjadi bacaan A. Begitu juga huruf ba, baris atas menjadi ba. Ta, baris atas menjadi ta. Tha, baris atas menjadi tha. Dan begitulah seterusnya hingga ke huruf ya berbaris atas atau berbaris fathah, maka dibaca dengan bacaan berbaris atas. Jadi contohnya kalau kita baca tadi surah An-Nas. Baik. Di surah An-Nas ada perkataan Malikin Nas. Baik, Malikin Nas. Kalau ditanya manakah baris fathah di kalimah Malikin Nas, maka kita boleh jawab di huruf mim, Ustaz, karena mim berbaris fathah. An-Nas, Nas, Ustaz, nun berbaris fathah, berbaris atas. Baik, jadi itulah dia secara ringkas berbaris fathah. Kalau Ustaz buat soalan, adik-adik boleh jawabkan. Nanti soalan itu kita akan buat berkenaan dengan surah dari surah An-Nas hingga Al-Kafirun, dan soalan itu berbaris fathah keluarkan. Baik, begitu sahaja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.